Hai belajar SLT, apa khabar? Semoga anda sehat dan sejahtera Hari ini kita buat ulang kaji bersama Ok, kita fokus kepada bab 4 Makanan dan pemakanan So, sediakan kertas dan alat tulis Jom kita mula sekarang Baik pelajar, dalam mata pelajaran sains rumah tangga ini, tajuk bab 4 inilah yang mengandungi banyak ilmu sains. Tajuk ini juga kerap ditanya dalam SPM eh. So, ramai belajar takut bab ini. You takut tak? Jangan risau, cikgu teman anda buat ulang kaji melalui video dan nota ringkas. Cikgu cuba rumuskan isi penting bab ini melalui dua video. Sila subscribe channel cikgu agar tidak tercece ter eh, apabila satu lagi video dimuat naik. Bagi tahu diri sendiri, aku mampu kuasai tajuk ini. Jom kita mula. Kita lihat makanan dulu. Makanan bermaksud bahan yang boleh dimakan sama ada dalam bentuk pepejal atau cecair. Makanan berfungsi membantu memberi tenaga, membantu pemulihan sel dan juga menjaga kesihatan. Okey, dalam makanan mengandungi banyak nutrien atau zat makanan. Apa definisi bagi nutrien kalau diminta isi? Kamu kena tulis macam ni. Nutrien bermaksud komposisi kimia dalam makanan seperti apa? Dalam garisan, anda boleh isi jawapan ini. Lihat gambar ini. Mi mengandungi nutrien karbohidrat. So, okay, contoh nutrien ialah nutrien karbohidrat. Dari telur dan juga daging mengandungi? Yes, nutrien protein dan juga lemak. Okay. Kemudian daripada sayur-sayuran mengandungi nutrien, vitamin dan garam mineral bagus. So, cikgu ulang semasa menulis definisi nutrien, boleh tulis gini. Nutrien bermaksud komposisi kimia dalam makanan seperti karbohidrat, protein, lemak, vitamin dan garam mineral. Boleh hafal? Okey, kalau dalam satu pinggan atau satu mangkuk terus dah siap lengkap dengan nutrien yang pelbagai kita namakan dia sepinggan lengkap. Namun ada juga kita boleh sajikan makanan melalui pinggan yang berlainan Contohnya gambar kanan ini Nasi dihidang dalam mangkuk Kemudian ada ayam, sayur dan dessert kuih muih di situ Nampak? So ini kita tak boleh panggil sepinggan lengkap Tapi kita panggil dia sajian yang lengkap Sebab nampak tak? Dia mengandungi karbohidrat, protein, lemak, vitamin, garam, mineral Alright, setiap hari manusia mesti mengambil sekurang-kurangnya 6, 6 hingga 8 gelas air ataupun kalau dalam kuantiti liter ialah 2 hingga 3 liter. Uh, air yang secukupnya membantu mengawal suhu badan manusia dan juga membantu sistem pencernaan dan perkumuhan. Penting juga setiap hari kena ambil pelawas. Apa itu pelawas? Pelawas ialah makanan yang kaya dengan bahan tidak dapat tercerna terutamanya selulosa. Contohnya kita ambil buah-buahan kan, jangan hanya minum jusnya, mesti ambil isinya. Makan bersama isi itu sebab dalam isi buah-buahan mengandungi banyak selulosa buah-buahan. Sama juga kalau ambil sayur-sayuran, jangan hanya makan daun, mesti makan bersama batangnya sebab dia Okey, setengah uh, sayuran yang boleh makan patang kita ambil patangnya sebab batang tu terdapat banyak selulosa. So uh, dia tidak bawa kategori uh, pelawas ini. So bila kita makan isi bahan buah ataupun uh, patang uh, sayur-sayuran, okey, selulosa tersebut tidak dapat dicerna dan automatic sistem manusia ini akan tolak dia keluar. Semasa tolak dia keluar, okey, dia akan melawaskan sistem perkumuhan. Senanglah kamu buang air besar dan begitulah kita kurang okay, ataupun langsung tidak dapat penyakit sembelit. Orang yang jarang ambil buah-buahan atau sayur-sayuran kemungkinan besar dapat penyakit sembelit. Okey, kita lihat klasifikasi nutrien. Klasifikasi nutrien bergantung kepada fungsinya. So, uh, klasifikasi pertama ialah nutrien pemberi tenaga. Okey, kemudian nutrien pembina tubuh dan juga nutrien pencegah penyakit. So, adakah kamu boleh bezakan? Yes, nutrien pemberi tenaga terdiri daripada dua iaitu karbohidrat dan juga lemak. Manakala untuk protein kita letak di bawah kategori atau klasifikasi uh, bahagian nutrien pembina tubuh. Okey, untuk nutrien pencegah penyakit pula terdiri daripada vitamin dan juga garam mineral. Jom kita fokus karbohidrat dulu. Jenis karbohidrat terbahagi kepada tiga jenis. Satu ialah monosagarida. Mono maksudnya satu. Sakarida sebenarnya bermaksud gula. So, karbohidrat ni sebenarnya hasil akhir pencernaan. Okey, uh, bagi karbohidrat ialah kurkosa. Eh. So sekiranya bahan tersebut, bahan makanan tu mengandungi uh, monosakarida, dia senang dicenakan sebab nampak tak dalam gambar setiap polimer ataupun molekul dia perasingan individu. So bila sistem pencernaan nak cenakan, ah uh, senang untuk diserap lah. Manakala disakarida okay, diikat oleh rantaian ikatan uh, secara perpasangan. Dai itu bermaksud okey dua. So, disaccharida, tengok gambar polimer tu dalam bentuk dua molekul diikat bersama oleh satu rantaian. Manakala polisaccharida pula, ok, nampak tak dalam gambar, ok, ikatan dia ikat banyak molekul dalam satu rantaian. So, itu kita namakan dia polisaccharida. Poli maksudnya banyak. Boleh? So, sekali lagi kita ulang. Jenis karbohidrat dibagi kepada tiga iaitu monosaccharida, contohnya pisang ataupun labu iaitu karbohidrat daripada buah-buahan dan sayur-sayuran ni. Eh? Okey kemudian nombor dua ialah yes dai sagarida contohnya mi, roti, pasta gitulah. Okey dia sederhana untuk dicernakan. Okey last sekali ialah polysaccharida. Okey terdiri daripada rantaian yang, yang panjang. Okey kalau you lihat memang dia beribu-ribu polimer diikat bersama. Contohnya apa? ah beras perang. Okey itu susah dicernakan lah, ambil masa sebab dia nak pecahkan ikatan ambil lebih banyak masa. Masa exam kamu jawab macam ni lah polisakarida, disakarida dan juga monosakarida. Okey. Kita lihat sumber makanan. Semasa exam kalau suruh you tuliskan sumber makanan bagi karbohidrat, kamu tulis jawapan ni iaitu makanan perganji atau makanan manis. Contohnya apa? Contoh makanan ialah nasi, mi roti pasta pisang labu okey boleh juga kemudian kita lihat kesan pelebihan anak panah menghadap ke atas maksudnya kesan pelebihan eh sekiranya kamu terambil banyak sangat karbohidrat contohnya makan terlalu banyak nasi apa akan jadi ah tenaga terlalu banyak dan you tidak gunakan dia akan jadikan kamu berat uh, badan bertambah ataupun lama lamaan dapat penyakit obesity. Obesity maksudnya berat badan yang berlebihan. Ataupun sebab kukosa tu kan banyak sangat akan dapat kencing manis iaitu diabetes. Boleh? Okey, sebenarnya dalam buku teks banyak kesan berlebihan tapi cikgu ambil dua yang paling utamalah. Okey. So kamu hafal dua ni pun sudah sangat pandai. Okay, of course kalau you ada masa kamu bagi tengok balik buku teks. Kus, uh, kalau anak panah hadap ke bawah, maksudnya kesan kekurangan. Kalau langsung sehari atau dua hari tak makan nasi langsung, apa akan jadi? Ah, uh, kamu akan lapar, letih, ataupun sejuk eh. Berat badan of course akan turun. So jaga eh pemakanan yang seimbang lah jangan terlalu uh, apa kurang pula terlebih pun tak elok terkurang pun tak elok Okey, kita lihat lemak pula lemak sebenarnya boleh dapat daripada lemak haiwan ok ataupun lemak tumbuhan contohnya mendekah santan atau minyak sayuran apa perbezaan lemak haiwan dan lemak tumbuhan? Kalau you nak rujuk boleh tengok video cikgu yang bertajuk Makanan dan Pemakanan Part 3. Di situ ada penjelasan yang lebih detail. Untuk yang ini saya hanya nak kamu tahu eh, lemak haiwan tu dia akan pepejal eh semasa di suhu bilik. Contohnya planta, contohnya coklat, dia cepat jadi pepejal eh dan lemak haiwan tu banyak kolesterol lah. Okey, manakala lemak tumbuh-tumbuhan dia dalam bentuk cecair. Okey, dia tak dia tak dalam bentuk pepecah contohnya minyak jagung, minyak zaitun. Boleh beza? Okey. Kemudian kita tengok fungsi lemak. Of course, dia lah memberi tenaga dan juga haba. Betul? Kemudian dia ada fungsi yang special iaitu melindungi organ dan juga melarutkan vitamin. Tapi ada vitamin khas saya iaitu vitamin A, D, E dan K. So, senang singkatannya ialah adik lah. Okay, so tapi masa exam kena ada tanda koma tu. Ingat, jangan langsung satu hari tak ambil lemak. Sebab lemak diperlukan untuk melarutkan vitamin. Okay, kalau you makan banyak buah-buahan yang mengandungi banyak vitamin, tapi you langsung tak ada lemak untuk larutkan dia, body kamu tak boleh serap nutrient tersebut. So, hati-hati kesan berlebihan lemak. Yes, iaitu obesity, of course macam tadi, berat badan, bertambah kemudian dapat juga penyakit jantung sebab mungkin lemak terlalu banyak dia lemak tepu dan banyak kolesterol dia sumbat uh, saraf so uh, dia tak sampai ke jantung eh menganggulah sistem saraf kemudian terus dapat penyakit jantung kesan kekurangan pula ialah apa? Yes, kalau kurang of course ialah lapalah sebab tak dapat sumber tenaga kan? Kemudian kulit akan kering sebab tadilah. Kan saya kata lemak berfungsi untuk melarutkan vitamin. So kalau tak dapat larut, tak dapat serap, of course you punya kulit akan kering. Okay, harap kamu dah hafal dan juga tahu. Kemudian kita lihat protein pula protein diperlukan ni eh, sebab dia ialah pembina tubuh maksudnya apa fungsinya okey baby kan sudah dilahirkan mula dengan nutrien susu dulu susu ialah nutrien protein ya yeah. so sumber bagi uh, nutrien protein uh, ialah ayam ikan daging susu telur keju kekacanglah dia bergantung kepada tabiat you nak makan contohnya ada orang dia vegetarian eh? dia langsung tak makan uh, sumber makanan yang bernyawa so dia hanya ambil protein melalui uh, kekacang ke bijirin lah, boleh faham so makanan laut pun dibawa kategori protein, eh? sumber protein yang bagus, Okey, apa fungsi protein, kalau diminta kamu tulis kamu tulis begini Okey, fungsinya ialah membina sel, menggantikan sel yang rosak Of course, kamu boleh tulis mempantu tumbesaran manusia lah, boleh. Kemudian apa kesan berlebihan? Sekiranya kamu mengambil banyak sangat protein, okay, mungkin uh, peluang dapat penyakit goot. Penyakit goot ialah pengkak, eh, di sendi-sendi jari tangan atau penjari kaki. Ok, kalau you nak tengok gambar dia boleh melalui buku teks ataupun video cikgu Wan. Ok, kemudian kesan kekurangan pula. Ah kalau kurang protein apa berlaku? Tumbesaran akan terganggu. Kemudian penyakit kwashiorkor. Tolong ingat penyakit kwashiorkor ialah perut a ah, kanak-kanak dah sebut eh biasa terkena pada kanak-kanak. Perut dia akan poncit besar macam bola. Okey itu ialah penyakit kwashiorkor. Biasa di negara Afrika eh banyak kanak-kanak dia tak dapat sumber protein dia mendapatlah penyakit ini, kwashiorkor. Kemudian kita fokus bagi vitamin. Okey, vitamin dibahagi kepada dua jenis. Tadi cikgu dah bagi tahu lemak okey berfungsi untuk larutkan vitamin kan? Okey, jadi vitamin kategori pertama ialah vitamin yang larut dalam lemak. iaitu vitamin A, D, E, K. Dan ADEK ni Vitamin ADEK ni ada nama scientific So, cikgu kongsikan pengalaman macam mana cikgu Woon hafal dalam otak saya Boleh tak sekarang you guna tangan kamu sentuh mata dulu Okey, mata kamu mewakili vitamin A, boleh? Okey A, you sentuh mata dan you sebut A Okey A Kemudian sentuh hidung Kamu sebut vitamin D sentuh mulut sebut e vitamin e dan sentuh telinga sebut vitamin k boleh ulang a d e k sambil ulang tu sentuh eh a d e k dah okey kemudian masukkan nama saintifik di mata dulu mata tadi ialah vitamin a kan okey kamu letak di situ vitamin a ratino ratino Ratino. Kita sebut tiga kali, you dah berjaya hafal. Sentuh saja mata, you sudah tahu itu vitamin A. Ratino. Boleh? Kemudian sentuh hidung kamu, sebut vitamin D. Calcifero. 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 Sudah berjaya hafal? Bagus. Kita tengok mulut. E. Vitamin E. Toko ferro. Toko ferro. Toko ferro. Boleh hafal? Okey bagi kata telinga. K. Vitamin K. Menadion. Saya suka nama saintifik ni. Sangat cantik. Saya rasa lah. Okey. Menadion. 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 Boleh? Okey. Ulang. Bagi ke mata sentuh. Vitamin A. Ratino. Hidung. Vitamin D. Kalsifero. Mulut. Vitamin E. tocopherol telinga vitamin K menadion. Ah, guna cara ini. You dah terlekat eh. Next time bila tanya tentang vitamin, you sentuh je. Hidung ke. Okay, automatic dapat. Okay, kemudian kita lihat. Untuk retinol ni, kalau you kurang ambil vitamin A, Okay, dia menghasilkan kesan Untuk kesan perlebihan Cikgu pun tak catat untuk kamu Kalau you nak rujuk Boleh rujuk buku teks Saya ambil isi penting Kesan kekurangan Semua nama-nama yang dalam merah ini Kurungan ini Ialah penyakit Yang berkaitan dengan kekurangan vitamin tersebut So, sentuh mata kamu Sekali lagi sebut Vitamin A Ratino Kemudian uh, bagi tahu diri sendiri Kalau kurang vitamin A Akan dapat penyakit Zerof Talmia. Zirof Talmia. Zirof Talmia. Zirof Talmia ialah satu penyakit uh, penglihatan, eh, masalah penglihatan. Okey, vitamin A ni terdiri daripada lobak ke petik yang sayur-sayuran berwarna merah sikit atau jingga sikit. So, kamu ingat macam tu. Sekiranya kurang vitamin A akan dapat wit, uh, penyakit Zirof thalmia. So, sentuh dan you hafal lekatkan nama penyakit di dalam uh, apa mata kamu supaya kamu senang boleh uh, tulis balik zero Thalmia. boleh kemudian sentuh hidung vitamin D, kalsifero kan kalau kurang vitamin D vitamin D kan boleh dapat daripada matahari cahaya matahari kalau you jemur dapat vitamin D kan kemudian dia mesti mesh dengan kalsium dan uh, dengan protein lah dia membantu serap protein tapi di sini cikgu sama juga saya hanya tulis kesan kekurangan iaitu penyakit uh, riket. riket penyakit riket ialah dia punya kaki eh macam peng, pengkak Bukan pengkat, sorry. Macam pengkok, sorry. Pengkok eh. Okay. So, sebab dia punya tulang tak kuat. Dia punya kaki akan pengkok. Kalau nak tengok gambar, tengok video cikgu yang lepas eh. Iaitu makanan pemakanan part 3. So, sekarang sentuh hidung. Tulis, uh, apa tulis pula. Okay. Lekat kat you punya hidung. Sebut vitamin D, calciferol, penyakit rickets. Kalau kurang, dapat penyakit rickets. Boleh? Tiga perkataan je. Okay, untuk mata bentiga perkataan, untuk hidung bentiga perkataan. Recap eh. Okay, kemudian sentuh mulut. Vitamin E kan, tocopherol. Tadi kita dah hafal. So, apa kesan kekurangan sekiranya kurang vitamin E? Ah, Ini jawapannya. Gangguan saraf. Gangguan saraf. Gangguan saraf. Okay, kemudian sentuh telinga. Vitamin K menadun tadi kan. Kalau kurang, apa? Pendarahan dalaman pendarahan dalaman okay? cikgu tak dapat memang tak dapat uh, bantu kamu hafal banyak sebab you punya otak pun ada limit kamu tak boleh hafal terlalu banyak. Jadi cikgu guna cara ini. Hafal at least you boleh jawab sekiranya ditanya tentang kesan, kekurangan. Kalau tak keluar soalan ni dalam exam tapi kamu dah ingat, so next time kamu akan ambil lah vitamin tersebut, ambil makanan supaya tidak dapat penyakit tersebut. Boleh? So, kita belajar SRT bukan hanya untuk jawab SPM atau jawab exam, dia membantu kita guna untuk kehidupan juga. So, boleh? Adakah kamu dah berjaya ADEK dan berjaya baru lanjutkan pergi ke vitamin larut dalam air? Wow, vitamin larut dalam air banyak. <laughs> Macam mana nak hafal? Sebenarnya, vitamin larut dalam air hanya terdiri daripada dua jenis iaitu vitamin B dan vitamin C. Vitamin B dan vitamin C. Boleh? Tapi, vitamin B sahaja ada enam jenis. So, boleh tak kamu keluarkan tapak tangan kamu? Okey, tangan kamu ada lima jari kan? So, kita lekatkan supaya kita senang nak hafal. Kita sentuh jari ibu jari dulu, kita hafal. Okey, vitamin B terdiri daripada vitamin B1, B2, B3. Okey, setiap kali you sebut satu jenis tu, you sentuh satu jari lah. So, B1, B2 B3 Boleh? 1, 2, 3 Sudah Kemudian 1 kali kandar eh Ok, dia tak ada B4, B5 Tapi 3, 1 kali kandar ialah 6 So, tolong ingat B1, B2, B3, B6 Ok, kemudian 1 kali kandar lagi Untuk jari yang paling kecil tu Iaitu B12 6 kalau kali kandar 2 ialah 12 Boleh? Sampai setakat ini 5 jari dah habis gunakan A uh, B1 2 3 6 12. Ok, untuk B17 kamu sentuh tapak tangan. Ah uh, tapak tangan tanju sebut B17. B17. So hafal dulu nombor, kejap lagi kita uh, hafal nama saintifik. Boleh? B1 B2 B3 B6 B12 B17. Hafal macam ni. Dah siap kita akan proses uh, bagi hafal nama saintifik. Sekarang sentuh lagi ibu jari sekali lagi dan panggil nama saintifiknya. Okey, biasa kalau kamu ulang 3 hingga 7 kali kamu dah siap hafal. Okey, so kita sentuh ibu jari B1 tiamina. Tiamina, tiamina. Okey? So next time you akan jadi pakar sains, orang tanya, okey, you tahu tiamina. B1. Okey. Kemudian B2 ialah riboflavin. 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 Okey. Kemudian B3 niacin. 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 Ah uh, kalau you rasa cikgu pun you perlu masa yang tambahan untuk hafal, kamu boleh nak masa nak hafal you stop video sekejaplah. Ah uh, dah stop nanti dah hafal, ah uh, baru sambung balik. Okay, ikut kreativiti dan kemampuan masing-masing. Dah eh. So, niasin sudah eh. Niasin ialah B. Tiga, bagus. Kemudian, B6 ialah piritoxin. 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 Boleh? Ya, pandai. kemudian, B12. Kobalamin. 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 Boleh? Itu B12. Okay pandai Okey kemudian tapak tangan sebagai sentuh tapak tangan sebab jari dah habis <laughs> sentuh tapak tangan dan sebut P17 Amin Dalin Amin Dalin Amin Dalin macam daling lah daling daling <laughs> macam Amin Dalin boleh? dah berjaya siapa sudah berjaya? give me five Pandai, okay good So, bila guna cara macam ni Lekat pada jari Next time kalau keluar soalan pun Ataupun next time kehidupan hari nak guna nama saintifik Kamu sentuh je jari automatic uh, akan recover you punya memory Boleh? So, ini cara cikgu guna uh, hafal Saya harap boleh peku, apa? you boleh juga macam ni So, untuk diamina Jom kita lihat Sekiranya kita kurang ambil vitamin B Penyakit beri-beri akan dihidap eh penyakit beriberi -beri, ialah satu penyakit di mana daging kamu tidak kenyal eh? di mana kamu sentuh contohnya sentuh you punya peha eh? you tekan dengan jari tekan dengan jari dia akan lambat kembali cuba you tekan sekarang you punya peha dia automatic kembali apabila you lepaskan jari kan beriberi -beri itu wah you tekan dia tak kembali dahsyat kan <laughs> kalau you nak lihat gambar you search internet lah penyakit beri-beri nampak dia punya tu so vitamin B satu sangat penting cuba dapatlah daripada sumber makanan boleh minum susu lah okay, ikan sayur sayur uh, ikan dan juga uh, apa hitaman laut ambil sikit uh, kalau tak kekacang dan bijirin mie, makan sikit boleh So, B1, Tiamina, Berry Berry. Masa you hafal tiga perkataan tu, ingat sentuh jari pertama, ibu jari itu. Kemudian, pergilah terus riboflavin, iaitu B2. Kalau kurang, akan dapat kailosis. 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 Boleh? Untuk niasin pula, kalau you, lupa, kalau you uh, kurang, B3, niasin, akan dapat dermatitis. Dermatitis dermatitis, sejenis penyakit kulit. Okey, kemudian B6, piritoxin. Kalau kurang akan dapat anemia. Anemia iaitu sentiasa pening kepala. Anemia. Boleh? Ingat, cikgu sekali lagi tegaskan, you ikut kemampuan kamu hafal eh. Cikgu hanya bagi isi penting ini saja sebab penyakit kan. Okey. Kemudian B12, cobalamin. Cobalamin cobalamin. Ah uh, kalau kurang dia sama dengan pyridoxine tadi anemia. So ada tak di kalangan kamu cepat pening kepala gitu? Mungkin kurang B6 dan B12. Okey, kemudian nombor 17. B17 amid dalin. Kalau kamu kurang, mungkin peluang risiko tinggi untuk dapat kanser. Okey, kanser. So banyaklah dapat uh, ni selain daripada sumber protein yang B ni boleh dapat daripada apa? Uh, vitamin eh, iaitu sayur-sayuran So, banyak makan sayur-sayuran lah Senang kata, uh, kita jangan pilih Makanan sangat, kita kena Okay, makan keseruhan Jangan kata macam anak uh, Beberapa orang dia macam uh, Asyik tak nak makan sayur-sayuran Kalau macam tu, pilih kasih lah Makanan tu, no, you tak boleh Hanya fokus makanan goreng okay? Mesti seimbang Dari segi sajian kamu, boleh? Okay, so, untuk Vitamin C pula, cikgu nak kamu hafal uh, nama saintifiknya. Ok, so ini kamu nak hafal, kita sentuh uh, organ mana? <laughs> organ pula. Ok, sentuh rambut lah. Ok, sentuh rambut, sebut vitamin C. Vitamin C, asid ascorbic. Asid ascorbic. Asid ascorbic. Ok, sentuh rambut dan sebut ini vitamin C boleh dan sayang diri sendiri bagi tahu diri sendiri mesti makan makanan yang vitamin C contohnya buah-buahan yang masam sikit contohnya orange kiwi okey itu banyak vitamin C okey SCS COVID kalau kurang akan dapat penyakit scurvy scurvy Skru, eh sorry, scurvy pula Scurvy, macam mana sebut? Scurvy <laughs> Ok, di mana gusi ya, bengkak Gusi bengkak Okay, selamat menghafal Cikgu pun ambil masa Tapi bila saya guna cara ini Saya berjaya hafal lah So, kamu boleh hafal juga Okay, untuk garam mineral pula Dia terdapat uh, apa dua jenis Iaitu garam mineral makro Dan juga garam mineral mikro Makro maksudnya banyak So, maksudnya garam mineral tersebut Kena uh, diserap banyak lah Diambil banyak kuantiti Berbanding dengan garam mineral mikro. So di sini ada empat Okey, eh. okay? Uh, garam mineral di bawah kategori uh, makro, Iaitu kalsium, fosforus, magnesium dan juga natrium. Kalsium, fosforus, magnesium dan natrium. So ini kamu ambil dua huruf lah sentiasa depan. Ca mana? Ca mana? Ca mana? Kemudian kamu lengkapkan lah. Ca Ka kalsium. 4 for, for phosphorus Ma for magnesium Na for Ni uh, Natrium Macam ni je Ka for mana Ka for mana Itu garam mineral mikro Ah guna kreativiti Supaya ingatkan You punya ingatan lah So next time Bila kehidupan harian pun Boleh guna So galakkan orang Banyak ambil makanan yang per kalsium Sebab kalau tak Akan dapat ricat Masih ingat ricat tadi Sama dengan vitamin D kan Kalau kurang ah uh, iaitu kaki bengkak macam tu sebab tulang tak kuat. Okey, kemudian microblock. Lah. Ah uh, micro ni mesti dalam setikit setiket kuantiti sahajalah Okey, untuk manusia so ada empat jenis juga iaitu iodine iodine ferum, ferum, fluorine fluorine zinc zinc. Okey, untuk yang ini kamu hafal satu huruf sahajalah I F F Z. I F F Z kemudian lengkapkanlah iodin Ferrum, fluorin zinc boleh okey guna cara yang berbagai supaya boleh hafal uh, dalam otak ingatan kamu kuat ingat ulang 2 3 kali sebutan tersebut akan terkini in eh, dalam memory kamu so untuk yang ni pun saya ambil yang ini penyakit goiter sekiranya kurang ambil kar mineral iodin Contohnya uh, ikan bilis pun ada brokoli pun ada iodin ni, eh. So kalau kurang kamu akan dapat penyakit koiter di mana dalam uh, leher kamu tu tiba-tiba uh, ada pengkak keluar tu. Di leher leher akan macam pengkak itu penyakit koiter. Okay, so kalau you nak tahu lebih lanjut, anda boleh rujuk buku teks muka surat 158 hingga 164 ataupun video cikgu Wen iaitu bertajuk Makanan dan Pemakanan Part 3. Okey, tapi I rasa sampai setakat ini pun sudah uh, sudah cukuplah untuk menjawab uh, exam sebab kita hanya kejar uh, isi penting saja kan. Okey, kemudian kita tengok tajuk seterusnya iaitu diet. Sentiasa keluar soalan dia tanya definisi diet. Diet ialah pengambilan makanan oleh individu untuk meningkatkan dan memelihara kesihatan tubuh badan. Okey, pengambilan makanan oleh individu untuk meningkatkan dan memelihara kesihatan tubuh badan manusia. Okey, terus terang, Cikgu Wen tak dapat hafal sangatlah sebab terlalu panjang. Tapi kalau masa exam saya nampak ayat ni, saya boleh isi kalau dia tanya istilah. Saya tulis diet. Kalau dia keluar, sila nyatakan definisi diet. Kalau you mampu you tulis lah ayat ni, mesti tepat baru dapat maka tau Kurang satu oleh untuk pun terus automatik tak ada maka. So jadi kita tak payah apa uh, marah diri sendiri. Kenapa saya tak boleh dapat satu maka ni? No lah tak apalah kita macam lepaskan lah kalau betul-betul dia keluar ayat minta you tulis istilah ah kita ambil satu maka tu kalau dia keluar uh, istilah kemudian suruh you tulis ayat tak apalah lepaskan ni kita bulatkan saja kita pergi buat soalan seterusnya dulu baru patah balik ke sini Okay, so jangan kamu uh, risau sangat Dia sentiasa satu makan saja. Okay, kalau dia tanya diet seimbang ah uh, Ini definisinya Mengambil makanan yang mengandungi semua nutrien eh? Sebab seimbang kan Seperti protein, karbohidrat, lemak, garam mineral, vitamin, air dan berlawas Dalam kuantiti yang diperlukan oleh tubuh badan So kalau ayat panjang ni You mampu pecahkan jadi tiga ayat pendek You hafalkan itu the best lah Okay, sebab you muda daripada cikgu kan Cikgu terus terang saya tak dapat hafaz semua yang ayat panjang macam ni Okay, so saya akan Okay, cuba jawab sekiranya dia tanya istilah Kalau dia suruh saya tuliskan definisi panjang Mungkin minta maaf lah Saya lepaskan pergi buat soalan lain Okay, kemudian kita tengok piramid makanan Malaysia Okay, untuk tajuk ini Kamu pintangkan di mana Sebenarnya kita buku teks eh masih uh, ikut piramid makanan Malaysia yang lepas. Okey buku teks belum di, sebab dia dicetak sebelum pandemik Covid ni kan. Okay, so buku teks masih kekal piramid makanan Malaysia yang lama. Tapi sebenarnya uh, KKM dah sarankan kita ajar eh, ikut piramid makanan yang terbaru supaya kamu semua ni boleh makan makanan secara seimbang dan ikut zaman. Okay, zaman terkini sebab pandemik kita kurang bergerak, kurang aktivit, apa, aktiviti. Okay, di luar sebab kita stay at home. Okay, kita banyak menghadap komputer saja. So untuk aras yang bawah sekali, iaitu aras satu, dia bertukar dengan aras 2. Sekarang kalau di sebelah kamu ada buku teks, kamu boleh rujuk buku teks dan you nampak kalau dalam buku teks, karbohidrat tu di bawah sekali. Sebab zaman dulu, orang banyak buat kerja contohnya petani lah okay, dan dia banyak jalan-jalan. So, karbohidrat itu yang aras pertama yang kena makan dalam kuantiti banyak sekali. Okay, berkan, berbanding dengan yang sayur-sayuran dan buah-buahan. Tapi sekarang pandemik kan, dia sudah switch. Okey, aras 1 dan aras 2 sudah tukar. Boleh? So, saya rasa kita ikut yang terbaru inilah. Okey, so minta maaf kalau you rasa you nak hafal buku teks. I rasa pun boleh mas, jawab diterima lah. Jawapan anda kalau you ikut buku teks diterima juga. Sebab buku teks belum ditukar ilmunya kan. Okey, tapi izinkan cikgu Wun, terus ajar piramid makanan Malaysia yang terbaru ni. Eh? So, nak bezakan arasnya. Tengok piramid tu. Dia kan dari at Dasarnya paling besar kan kemudian atas tu kecil kan. Ini mewakili bahawa okay, aras bawah sekali iaitu aras satu mesti makan dalam kuantiti yang paling banyak. Aras dua itu ialah uh, makan dalam kuantiti banyak. Aras tiga ialah makan dalam kuantiti sederhana. Okey aras tertinggi ialah aras empat makan dalam kuantiti yang sedikit. Boleh? So, kalau masa exam tanya aras, sila mula daripada A1, aras 1. Okay, yang terdiri daripada buah-buahan dan sayur-sayuran Ingat, buah-buahan dan sayur-sayuran ialah sumber uh, nutrien, vitamin dan garam mineral Itulah dia boleh mencegah penyakit, betul? Uh, dalam zaman COVID ni, memang kita kena banyak makan buah-buahan dan sayur-sayuran itulah KKM, dia suggest, suggest kita makan 4 hingga 8 sajan sehari manakala untuk sumber karbohidrat contohnya uh, apa uh, beras uh, tepung ubi kelendek, macam tu roti okey itu 3 hingga 5 sajan okey terdiri daripada uh, apa makanan nutrien karbohidrat okey aras 2 makan okey li 3 hingga 5 sajian. Kemudian untuk aras ketiga ialah makanan protein. Nampak tak? Okey tadi daripada kalau masa agen suri itu contoh tulis ah, ikan, daging, telur, susu macam tu lah. ataupun hasil tenusu. Okey, sumber protein tu di aras 3 eh. Okey, at least satu hari satu hingga 2 sajian. 1 hingga 2 sajian. Manakala aras tertinggi iaitu aras 4. Okey terdiri daripada lemak, minyak, gula, gula dan garam mesti dalam kuantiti sedikit iaitu sehari maksimum 15 hingga 30 gram sahaja jangan lebih 30 gram lah boleh faham? so macam mana nak hafal uh, sajan jumlah sajan cikgu ajar satu teknik atas sekali dia tak ada sajan eh aras 4 tu 15 hingga 30 gram sahaja eh tolong ingat itu kemudian untuk sajan aras 3 1 hingga 2 kan kamu ingat 1 2 1 2 kemudian kamu tulis 3 di situ di aras 2 nampak tak yang warna merah kamu boleh patah balik kalau you tercece okey lupa tengok 1 2 3 4 tulis di bawah dulu Ingat, masa you nak tuliskan saja, masa tanya soalan tentang piramid, kamu lukis piramid, lukis empat aras, kemudian labelkan A1, A2, A3, A4, kemudian tuliskan bilangan saja ikut cara cikgu pun. 1, 2, 3, 4, kemudian tulis 5, baru sambung dengan 8. Senang kan? Cara tulis gini senang untuk kamu. Tepatlah sekiranya tanya berapa jumlah sajian yang diperlukan. Okey, uh, kita makan untuk uh, makanan aras 2 contohnya. Kalau dia tanya gitu, kamu ingat balik petua menulis nombor ini, kamu tulislah jawapan 3 hingga 5 sajian. Ah ha, macam tu. Boleh? So, 1 2 3 4 5 8. Okey, semoga kamu berjaya hafal. Okey, tips diet seimbang. Makanlah banyak buah-buahan dan sayur-sayuran setiap hari. Kalau masa tanya cadangan untuk uh, diet seimbang dan sila aplikasi dalam kehidupan harian eh. Makan banyak buah-buahan dan sayur-sayuran setiap hari. Makan nasi dan produk bijirin secukupnya. Makan ikan, daging, ayam, telur dan kekacang secara sederhana. Kurangkan pengambilan garam, gula dan sos. Boleh? So, empat tips diet seimbang harap bukan saja untuk peperiksaan tapi untuk kehidupan seharian. Kemudian, masa exam mungkin tanya ke kegunaan piramid makanan. Cikgu uh, tulis isi penting di sini dua kegunaannya. Sebenarnya banyak tapi saya nak kamu hafal dua ni lah. Mempantu mengamalkan pemilihan makanan yang sehat. Setuju tak bila you sudah tahu uh, bilangan sajian ataupun sumber ataupun arasnya so membantu tak kamu pilih makanan ah pandai so ini kegunaannya sekali lagi piramid makanan membantu uh, pengguna meng, um, uh, membantu manusia pun boleh mengamalkan pemilihan makanan yang sihat boleh kemudian tulis nombor 2 kegunaan iaitu membantu merancang diet Okay, apa tu diet? Di atas sekali tadi, uh, pengambilan makanan kan? So, bila you sudah tahu piramid makanan, kamu akan rancang. Okay, sajian uh, pagi sarapan tu, okay, tengah hari dan makan malam, you akan balance diet lah. Okey, kamu tahu mana satu kuantiti kena banyak. Okey, saya sayuran bahan, bahan setiap sajian boleh. Aa, kemudian karbohidrat uh, tiga lah sajian. Okey, kemudian untuk daging uh, sumber protein tu dua sajian sudah maksimum lah. Okey, jangan ambil banyak sangat. Ah, gitulah. Boleh faham? So dua kegunaan hafal dan tulis semasa ditanya. Okey, kemudian kepentingan pengambilan diet seimbang. Kenapa kita kena jaga diet seimbang? a ha, memastikan tumbesaran kita seimbang okey mencegah masalah kekurangan nutrien mengurangkan risiko penyakit berkaitan pemakanan boleh cikgu ambil 3 daripada lima. Tiga daripada lima kepentingan, kamu hafal tiga inilah. Kalau sempat, kamu rujuk buku teks dan kamu ambil, hafal terus enam. Enam atau lima saya sudah lupa, tapi saya hafal tiga uh, inilah. Boleh? So, bila you berjaya, amalkan uh, uh, pengambilan diet seimbang keluarga anda sehat dan bahagia. Baik belajar, seterusnya kita lihat faktor yang mempengaruhi pengambilan diet. Okey, keluarga saya dan keluarga kamu mungkin pengambilan diet dia berlainan. Mungkin saya makan makanan ini, keluarga kamu makan makanan lain. Kan? Setiap keluarga berbeza. So, apa faktor yang mempengaruhi pengambilan diet? Masih ingat tak masa uh, nota infografik cikgu suruh kamu hafal? Okey, masih ingat watak siapa eh? Dalam gambar infografik siapa yang makan pizza tu? Ayah ke, ibu, kakak atau adik lelaki? Ah, adik lelaki tu. Okey, so macam mana cikgu suruh you hafal? Kita guna ayat petua yang uh, kakak tu kan? Kakak kerja dapat duit dah mampu tu kan? Kemudian ganti pekerjaan tu pergi kedua. Okey, iaitu pendidikan dan agama. Kalau you sudah lupa cara hafal faktor, kamu boleh rujuk video yang uh, infografik. Uh, nama dia jom hafal faktor bersama. Ah ha, kalau kamu lihat tajuk tersebut kamu automatic faktor tak ada masalah sudah dalam ingatan kamu. So di sini cikgu hanya uh, bagi isi penting faktor tersebut dengan kata kuncinya sahaja. Masa exam kalau ditanya soalan ini suruh you terangkan faktor Okey, mempengaruhi pengambilan diet yang dalam kurungan ini ialah isi penting yang kamu boleh gunakan untuk membuat ayat panjang penerangan tersebut. Boleh? So, faktor pertama yang mempengaruhi pengambilan diet ialah pendidikan. Sebab pengetahuan kalau you rumah kamu atau ahli keluarga ada pengetahuan tentang nutrient, kamu pandai pilih makanan lah. Okey, kamu tak akan makan banyak snack ke, jajan ke sebab you tahu itu tak ada nutrien. Kamu akan banyak ambil buah-buahan dan sayur-sayuran. Kemudian faktor agama. Okey, so faktor agama mempengaruhi pengambilan diet kerana okey ataupun uh, kita agama yang berlainan kita ada pandang larang. Yang berlainan contohnya agama Islam, okey haram makan apa? daging kinze manakala agama Buddha tak boleh makan daging uh, lembu, so itu pada larang mempengaruhi diet lah. so keluarga uh, Islam tak akan ada apa, lauk yang ada kinze, manakala yang pudah tak akan ada hidangan untuk lembu so itu faktor okay, mempengaruhi diet so faktor ketiga ialah pendapatan keluarga, Okey, kaji yang berlainan pendapatan yang tinggi, okey mungkin boleh beli sumber protein contohnya makanan laut yang mahal ataupun lem, daging lembu yang mahal. Okey, manakala kalau keluarga dia miskin atau bersederhana, mungkin dia tak nak ambil sumber protein daripada daging lembu yang ke ataupun makanan laut mungkin diambil daripada telur ke pun boleh, tauhu pun boleh kan so pendapatan pun uh, faktor mempengaruhi diet, kemudian geografi Okey, geografi ialah tempat atau negara lah di mana geografi uh, tersebut bergantung kepada negara dan negara tu berbagai jenis iklim dan juga sumber makanan berlainan. Contohnya uh, nasi atau peras eh hanya di negara Asia saja adalah. So di negara Barat mereka banyak ambil pasta. Okey, sebab di negara tersebut tak ada, tak ada tanaman beras. Okey, so itu faktor keempat. Kemudian faktor keperluan fisiologi. Okay, iaitu umur, jantina, saiz badan, aktiviti harian dan tahap kesihatan Contohnya hari ini saya sakit So saya nak ambil makanan So uh, saya mungkin tak makan beras lah, ataupun nasi Saya uh, minta ibu masakkan bumbu sebab senang dicernakan nampak tak so bila you tak sihat mungkin uh, pengambilan dia pelanan atau ibu akan masak lebih ikan kepada kamu supaya uh, sumber protein cepat dicernakan kemudian diserap oleh tubuh badan dan cepat menggantikan sel tisu yang rosak tu so cepat recover lah kalau you ada luka pun cepat recover so itu ialah keperluan sosial ataupun hari ini ada abang yang balik abang kan lelaki kuat makan jadi uh, kita makan banyak uh, masak banyak sikit lauk untuk dia lah kemudian uh, Keperluan fisiologi harap you faham Kemudian nombor enam iaitu budaya Okey budaya uh, mempengaruhi diet Sebab kita akan makan makanan yang lebih mewah Ataupun special sikit pada hari kebesaran Atau hari perayaan lah boleh Kemudian uh, keperluan sosial Okey kita mungkin hari ini tak masak Sebab ada majlis hari jadi kawan So kamu hari tersebut Kamu pengambilan diet iaitu ambil makanan luar saja. Okay, kamu akan makan di restoran atau makan di tempat lokasi penyambut apa uh, sambutan hari jadi tersebut. So itu pun satu faktor mempengaruhi diet kamu lah hari tersebut. Kemudian satu lagi ialah kemajuan teknologi. Okay, iaitu kalau rumah kamu ada alat penjimat masa tertentu, mungkin kamu boleh makan makanan tertentu. Contohnya kalau rumah kamu ada oven, kamu boleh makan pizza lah sebab boleh buat kan. Kalau tak pun. Uh, Uh, kalau you ada apa air fryer boleh makan Masak makanan tersebut lah Itu alat penjimat masa Atau kemajuan teknologi sekarang eh. Zaman uh, modern sekarang banyak yang pentuk Dalam tin ke Ataupun makanan ready made yang sudah Disejuk beku dan kamu beli Terus uh, rebus atau terus Kukus kan Dan boleh siap hidangan uh, Itu pun sebab kemajuan teknologi lah boleh? So keseruhan Harap kamu berjaya hafal eh. Jumlahnya 8 kat situ Okey, so kita lihat contoh soalan. Ah keluarga ini ialah siapa? Puan Suhaila berumur 42 tahun, bekerja sebagai arkitek di firma kerajaan. Beliau mempunyai suami Encik Ahmad Han, perketurunan Singh yang bekerja sebagai penguap. So, apa kata kuncinya? Oh, sudah sudah sederhana eh 42 tahun dan apa uh, pekerjaan tinggi eh arkitek dan juga penguam kemudian keturunan dia sing eh Okay, saya rasa agama dia Islam lah sebab Puan Suhaillah Islam kan So suami dia Islam Cuma dia punya budaya ialah keturunan Singh So daripada uh, penerangan okay, atau penyataan ni Kita dapat kariskan beberapa keyword Dan juga kita lihat soalan seterusnya Kalau dia suruh kamu terangkan faktor yang mempengaruhi pengambilan diet keluarga uh, Puan Suhaila ini So, mungkin kamu bergantung kepada situasi tadi penyataan Kamu pilihlah pendidikan Sebab Puan Suhaila seorang arkitek dan juga uh, Encik Ahmad ni seorang pengguam. So, mereka berpendidikan tinggi dan pandai memilih makanan Okey, yang berhasiatlah okay, untuk uh, hidangan seharian Okey So, kamu boleh buat ayat yang sesuai Kamu tulis pendidikan Kemudian buat ayat Puan Suhaila dan juga Encik Ahmad Han Perpendidikan tinggi Mempunyai pengetahuan tentang nutrien Dan inilah mempengaruhi pengambilan diet yang lebih seimbang Apabila mereka nak memilih makanan So, itu cara kamu buat penerangan Asal logik akal ada isi penting Yang menerangkan faktor tersebut Kamu akan dapat markah Kemudian selain tu Antara 8 ni, apa uh, faktor yang kamu akan tulis jawapan? Uh, agama lah. So, kamu buat ayat, janji dalam ayat penerangan tu ada pandang rarang ikut agama eh. Boleh kamu tulis. Keluarga Puan Suhaillah dan juga Encik Ahmad beragama Islam. Agama Islam melarangkan makanan uh, kinze. Okey, macam tu lah. Boleh. Kemudian kamu boleh juga tulis pendapatan. Puan Suhaillah dan juga Encik Ahmad berpendapatan tinggi ataupun mempunyai kaji yang tinggi. Mereka uh, berkemampuan atau mampu membeli makanan yang lebih mahal dan berkualiti. Okay? Boleh macam tu. Buat ayat yang sesuai dan logik akal menerangkan faktor. Okay, so kalau nak rujuk, boleh rujuk sampel soalan yang cikgu dah masuk dalam grup. Kamu lihat dari situ. Okay, kemudian budaya pun boleh buat ayat dan ada juga ayat penerangan kata kunci itu makanan pada hari kebesaran. Okay, boleh. So, seterusnya kita pergi ke tajuk sistem pencenaan. Apa maksud sistem pencenaan? Okey, sistem pencernaan ialah proses menguraikan molekul makanan yang kompleks kepada molekul yang lebih ringkas agar dapat diserap oleh tubuh badan. Okey, makanan tu, okey, mula-mula dia molekul yang kompleks lah, maksudnya um, masih ingat tak tadi cikgu kata karbohidrat diikat dalam rantaian kan. dia kena pecah ikatan tersebut, kemudian jadikan dia molekul yang ringkas baru senang diserap oleh tubuh badan dan tukarkan kepada tenaga. Okey, so di sini kamu kena tahu uh, definisinya, kemudian definisi untuk enzim pula. Manusia ni ada sistem pencernaan dan kita ada organ-organ yang mencernakan makanan dan organ tersebut ada enzim eh. Enzim ialah pemangkin organik yang mengawal atau mempercepatkan tindak balas kimia dalam organisma hidup. Okey, pemangkin. Maksudnya, mempercepatkan tindak balas pencernaan tu lah. Boleh? Kemudian, penyerapan pula. Apa maksudnya? Penyerapan ialah proses serapan unit yang paling ringkas nutrien tersebut melalui vilus ke dalam aliran darah dan sistem limfa untuk dihantar ke sel tubuh. Okey, villus ni ialah satu pentuk uh, bentuk jejari itu yang pada usus kecil manusia eh, di mana dia satu bahagian yang boleh serap hasil akhir pencernaan. Okey, dengan pantas dan di, dihantar ke saliran darah lah Boleh So kita lihat body manusia ini Kita ada bahagian ini iaitu mulut Ok, sekarang cikgu terangkan organ yang dalam sistem pencernaan eh. Makanan akan masuk mulut dulu Kemudian dihantar ke bahagian ini Bahagian ini dinamakan Yes, esophagus Kemudian dihantar ke sini Organ ini bernama Yes, perut Kemudian dihantar ke sini Ok, apa nama bahagian sini? Yes, diotenum Nampak tak diotenum? Iaitu uh, saya namakan dia pintu eh Pintu masuk dari perut pergi ke usus kecil. Okay? Boleh usus kecil yang bahagian dalam ni yang lebih licin dia punya okay, uh, garisan tu. Kalau yang besar-besar berbunga gitu, itu ialah usus besar. Boleh? So, ini ialah organ dalam sistem pencernaan. Harap kamu hafal eh. Okey, kemudian makanan diuraikan melalui proses mekanikal dan juga proses kimia sebelum nutrien tersebut diserap. Si? akan itu ialah proses mekanikal kamu guna gigi okey uh, mencernakannya iaitu jadikan roti kecil-kecil. Ah -kecil. Uh, itu proses mekanikal kamu sedang kunyah, sedang uh, menguraikan molekul roti tersebut. Of course dalam mulut ada enzim sebenarnya amylase tersebut. Amylase ada enzim eh iaitu pemangkin organik yang boleh membantu mencernakan makanan. So, bila liur kamu sentuh roti, kalau you tak kunyah pun, dia akan lama-lama kalau you tak nak telan dulu, dia akan macam uh, jadikan roti tersebut lembek kan. Ah uh, itu dia sedang berlaku proses kimia. Eh. Uh, dia sedang mencernakan roti itu kepada molekul yang kecil. Ah uh, Itu cara dia. So faham so di mulut ada proses mekanikal dan proses kimia berlaku untuk esophagus dia hanya ada proses mekanikal iaitu nama dia proses peristalsis sis iaitu kembang kuncup kembang kuncup untuk tolak makanan masuk ke perut tak ada enzim di esophagus uh, ini Okay, dia hanya proses mekanikal berlaku iaitu proses peritalsis iaitu tolak makanan dengan cara kembang kuncup. Okay, sehingga makanan tu jatuh ke perut. Boleh faham? So di perut, okay, di perut ada enzim, diotenem ada enzim dan usus kecil ada enzim. So proses kimia berlaku. Kejap lagi kita tengok. So sebelum kita lanjutkan ke situ, saya nak kamu buat catatan. Mulut ini mengandungi air liur. Okay, yang uh, merupakan rembesan dan eh kemudian satu lagi di perut ada rembesan okey iaitu juice caster juice caster ni mengandungi enzim untuk tiotenum dia dapat daripada uh, pancreas eh iaitu bentuk dia daun di bawah perut itu okey organ tersebut dia hasilkan jus pancreas dalam jus pancreas tu ada enzim Okay? So, kamu ingat yang dalam petak hijau ini ialah rembesan di organ tersebut yang mengandungi enzim. Okay, untuk usus kecil, ada jus usus. Boleh ulang? Mulut ada apa? Bagus, air liur. Perut ada apa? Yes, jus kester. Untuk teotenium, jus pancreas. Untuk usus kecil, jus usus. Okay, bagus. You sudah tahu rembesan. Sekarang kita bagi ke proses tindak balas enzim. Okey, ini yang banyak Uh, murid dia susah nak hafal Cikgu susah nak hafal Jom kita lihat cara ini Nak hafal proses tindak balas enzim Cikgu pun guna teknik petua ini okay, Kita fokus kepada karbohidrat dulu Contoh makanan karbohidrat ialah mi, nasi okay? Kita ambil salah satu lah Nasi boleh Selepas kamu makan nasi Apa berlaku? Apa tindak balas Pencena, uh, enzim berlaku di dalam organ-organ tertentu. Jom kita lihat. Organ yang terlibat untuk mencernakan karbohidrat, kamu guna petua ni untuk hafal iaitu M D U K. M D U K. M D U K. Ingat, petua nak hafal organ yang mencernakan karbohidrat ialah M D U K. Highlightkan M D U K tu yang saya merahkan tu ma d u k dulu hafal okey kemudian gariskan m d u k macam tu nanti cikgu jelaskan okey petua untuk hafal enzim enzim tindak balas enzim tindak balas guna petua ni anak-anak suka main layang anak-anak suka main layang ah ha, tengok cara ini eh nak mencernakan nasi yang kamu makan iaitu karbohidrat, organ yang bertanggungjawab untuk mencernakan ialah mulut, mak. Okay, kemudian D, UK kan? D for duodenum. UK ialah usus kecil. Maknanya melalui petua ayat tersebut iaitu mak D UK kan? Ambil M, D, UK tu dan you lengkapkan M for mulut, D for duodenum, UK for usus kecil. Ingat, hanya tiga organ ini mencernakan karbohidrat. Okey, maksudnya nasi itu akan melalui tiga organ dan dicernakan habis dan untuk diserap nutriennya. Okey, kemudian enzim pula kamu hafal ayat ialah anak-anak suka main layang. So kamu tulis macam ni. Okey, buat anak panah dulu. Okey, sebab mulut ada satu tindak balas kimia berlaku mencernakan nasi karbohidrat uh, tu eh. Kemudian uh, diaterna ada satu, kemudian usus kecil ada tiga. So, mahirkan diri sendiri dulu. Okey, satu, satu, tiga. Satu, satu, tiga. Maksudnya, satu anak panah, satu anak panah, tiga anak panah. Boleh? Dah siap tulis anak panah, baru tulis nama enzim. Anak-anak suka main layang. Macam ni tulis. Amylase, amylase, sucrase, maltase, lactase. Boleh? Anak-anak suka main layang. Nampak tak huruf pertama? Lengkapkan. Okey, lengkapkan nama enzim yang ada dalam mulut iaitu bernama amylase. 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 Hafal dua tiga kali, you dah boleh tulis ayat uh, apa nama enzim ni amylase. Okey, di tuotanam pun sama amylase. Kemudian usus kecil tu ada tiga, tolong hafal. Sucrase. Sucrase, maltase, maltase, lactase, lactase boleh? hafa 3 Okey, dah berjaya ingat yang A S lah hujung dia mesti A S tu ialah enzim yang mencernakan karbohidrat boleh? sekarang kita lengkapkan uh, tingkat balas kim, uh, enzim yang berlaku iaitu sekiranya kamu makan satu nasi semangkuk nasi kan Okey, nasi tu kan berkanji so tuliskan di situ kanji kanji uh, dulu Okey, Kanji pertemu eh, atau pertindak balas dengan amylase akan jadi apa? Belakang anak panah itu ialah hasil. Okey, pencenaan. Depan anak panah itu ialah sumber. Eh. So, kanji amylase. Kalau pertindak balas akan menghasilkan tekstrin dan mautosa. Tekstrin dan mautosa. Boleh bayangkan? Uh, bila you dah makan nasi atau merotilah dalam mulut dia sentuh sahaja air liur. Air tu mengandungi amylase eh. Ah, sentuh saja dia akan lembek. Ah, yang lembek tu sebenarnya bolus lah. Dan nama saintifik untuk bolus tersebut ialah dextrin dan maltosa. Boleh? Ah, kalau nak buat ayat kamu tulis enzim dulu. Enzim amylase bertindak ke atas kanji dan menukarkannya kepada dextrin dan maltosa. Ah, you hafal 2 3 kali kamu dah boleh uh, dapat hafal lah tidak balas ini kemudian ada orang dia tak kunyah pun dia sekejap je dah masuk mulut terus telan jangan risau di teotenum boleh bantu kamu sekali lagi nampak tak di teotenum kan tadi cikgu kata jus pancreas tu kan dia mengandungi amylase juga ok so amylase di teotenum boleh bertindak ke atas kanji iaitu nasi tadi dan menukarkan dia kepada mautosah Deuteronomy tu sangat bertanggungjawab. Dia akan make sure you punya kanji ataupun nasi roti tu yang you dah makan tu dah diringkaskan jadi molekul sederhana iaitu maltosa baru tolak dia pergi ke usus kecil. Boleh? So ingat formula ini atau tindak balas ini amylase bertindak ke atas kanji menukarkannya kepada maltosa. Okey, kemudian sudah tolak pergi ke usus kecil apa berlaku? Maltosa tadi apa berlaku? Ah, tulis di sini dulu. Mautosa akan bertindak balas dengan mautes. M dengan M, tolong ingat. Okey, tulis di tindak balas nombor 2 dulu. M dulu eh. Mautes akan bertindak ke atas mautosa tadi. Mautosa ialah molekul sederhana eh. Kanji tersebut eh. Kemudian tukarkannya kepada krukosa. Boleh? Sampai setakat ini. Stop video sekejap, tarik nafas, hafal. <laughs> Okey, dah berjaya? Bagus. Okey, ingat. Maltosa dia sampai ke usus kecil. Okey, dia jumpa enzim tersebut. Tindak balas berlaku. Apa tindak balas berlaku? Maltes bertindak ke atas maltosa dan menukarkannya kepada krukosa. Boleh? Okey, so makanan perkanci itu selain uh, dia ada maltose maltosa dia ada maltosa dia sebenarnya ada juga dalam tu sukrosa ingat sukrosa okey so sukrosa dia akan bertemu juga yang uh, apa jus usus tu mengandungi sukres eh so sukres bertindak ke atas sukrosa menukarkannya kepada kukosa tulis dulu kukosa kemudian tulis fruktosa kukosa dan fruktosa Kukosa dan fruktosa Boleh? Itu hasil tindak balas sukres ke atas sukrosa lah. Boleh? Okey, hafal. Kemudian di uh, apa sumber kanji tadi selain ada maltosa, ada kukosa, ada juga ini. Laktosa. Laktosa. Okey. So, tulis tindak balas ini, laktes bertindak ke atas laktosa dan menukarkannya kepada glukosa. Nampak? Basic dia mesti glukosa dan juga galaktosa. Tambah GA je. Galaktosa. Boleh? Ah, kalau kamu dah berjaya hafal yang ini, kamu mampu untuk skor markah. Cara dia tulis macam tadi Cikgu pun tulis lah Kalau cikgu nak hafal Saya tulis uh, enzim dulu Kemudian saya tulis sumber Dan juga dia punya hasil pencernaan Dari molekul yang besar Kanji tu Pergi ke uh, molekul sederhana Maltosa Kemudian pergi ke hasil akhir Pencernaan yang paling kecil Iaitu kukosa Galaktosa dan fruktosa So ini eh Hasil akhir pencernaan bagi karbohidrat, saya nak kamu ingat iaitu nasi ini ialah GGF. Kukosa, galaktosa dan fruktosa. Ini cara kamu nak hafal lah. Hasil akhir yang paling ringkas sedia diserap oleh tubuh badan iaitu GGF, glukosa, galaktosa dan fruktosa. Okay, nampak tak dia punya gugosa tu perulang tindak balas tiga tindak balas tu kan? You tulis sekali je lah. Boleh? So, harap you punya karbohidrat uh, dah berjaya hafal. Kita tengok protein pula. Contoh yang saya ambil ini ialah ikan lah. Selepas kamu makan ikan, apa tindak balas berlaku dalam sistem pencernaan anda? Guna petua ini. Petua untuk hafal organ yang mencernakan protein ialah pak di Pak di UK. Pak di UK. Manakala betul untuk hafal enzim ialah pak renang tak erti. Pak renang tak erti. Sama juga kita ambil huruf besar sebagai tips untuk hafal. Pak di UK maksudnya perut, diotenum, usus kecil. Maknanya tiga organ ni mencernakan protein. Protein tidak dicernakan di mulut eh. Kalau ikan kamu tak telan, air liur sentuh dia pun, dia tak akan jadi kecil-kecil. <laughs> ikan tetap ikan yang pepejal tu. So, kena tolak telan eh. Okay, mak, kecuali kamu guna uh, gigi lah untuk kunyah dia. Kalau ailio saja sentuh ikan, tak ada tindak balas berlaku. Ingat, gigitkan dia, kunyahkan dia, telan. Masuk ke perut baru berlaku. Okay, tindak balas enzim. So, di perut, tadi cikgu kata ada jus kester kan? Uh, jus kester mengandungi dua enzim. Okey, dua enzim yang membantu mencernakan okey, uh, mencernakan apa? protein. So, bila you nak hafal uh, tindak balas enzim yang berlaku di perut, tolong ingat ada dua di duodenum satu dan di usus kecil satu. So, dua satu satu. Anak panah lukis dulu. So, petua untuk tulis enzim ialah pak renang tak erti. So, pak for P for pepsin, R for renin, Pak renang tak erti Pepsin rening Kemudian T for trypsin Trypsin Boleh? Kemudian usus kecil ialah Erypsin Erypsin Untuk Erypsin ini ada satu nama Nama lain scientificnya Iaitu peptidase Peptidase Tapi tulis Erypsin pun sudah diterima Kenapa cikgu sengaja ambil Erypsin Sebab dia ada sama dengan Nama enzim dia lebih kurang sama So ingat ada in tu Yang hujung tu in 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 tu Ialah enzim yang mencernakan protein Nampak tak? Tin sendiri pun ada in Boleh? So sekali lagi Perut diotena usus kecil Pak di UK Kemudian pak renang tak erti Pepsin, rening, tripsin, eripsin Berjaya hafal tak? Ok pandai So kita penuhkan atau lengkapkan tindak balas ini Protein Tolong ingat Enzim pepsin Okey, dia khas cari protein pepejal sahajalah. Manakala untuk renin, dia akan cari protein cecair. Contohnya sekarang minum susu kan? Okey, enzim yang bertindak balas ke atas susu ialah renin lah. Kalau you makan ikan, pepsin yang akan mengambil tindak balas uh, untuk mencernakannya. Boleh bezakan? So, pepsin okay, mencernakan protein pepejal iaitu tindak balas dia tulis macam ni. Pepsin me, ke atas protein menukarkannya kepada pepton dan polipeptida. Boleh? Pepton tu molekul yang uh, sederhana besar lah. Untuk yang polipeptida tu sudah diringkaskan. Maksudnya molekul sederhana. Boleh? So, pepton lebih besar daripada polipeptida. Boleh? Sampai setakat ini. Maksudnya ikan. Okey, dah dimakan protein tu kan? Sudah masuk dalam mulut. Okay, hantar ke perut kan. Pepsin tu akan lah ikan itu dan jadikan dia molekul sederhana besar dan sederhana iaitu pepton dan polipeptida. Boleh? Hafal dua tiga kali. Make sure kamu boleh tulis nak balas ini. Kemudian renin pula. Apa berlaku? Tadi cikgu kata protein susu eh. Renin hanya cari protein bentuk cecair iaitu protein susu. Nama saintifik bagi protein susu ialah kasinogen. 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 Boleh? Yes, jadi tindak balas macam ni. Enzim renin bertindak ke atas kasinogen dan menukarkannya kepada kasein. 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 Okay, kasein. Cikgu rasa kasinogen tu saya kurang satu E. Sila tambahkan kasinogen tu di depan I tu ada satu E. Sebab cikgu ingat, okay, kamu hanya buangkan nogen je. Ogen tu buangkan ok, bila you buangkan ialah casein nampak tak? saya ulang, kasa tu tambah satu i Ah, kemudian bila dia sudah bertemu dengan renin kan dia jadi kasa buangkan perkataan ogen, senang hafal kan kasa no bertindak okay, balas dengan enzim renin dan menghasilkan casein. ah, macam lah boleh, Okey, kemudian Uh, ikan tadi sudah makan sudah dijadikan molekiu pepton dan juga polipeptida, kan ah uh, dia tolak pergi ke tiotena apa berlaku di situ tiotena ada jus pankreas dalam jus pankreas tu ada enzim trypsin dia sudah tunggu nak mencernakan mencernakan protein yang hantar ke situ iaitu apa pepton tulis pepton dulu di sini kalau you nak hafal you ambil hasil akhir tadilah di perut tu pepton tulis dulu kemudian polipeptida tulis dan juga asid amino. Boleh? So, ayat penerangan untuk uh, apa pencernaan yang berlaku ialah enzim tripsin bertindak ke atas pepton menukarkannya kepada polipeptida dan asid amino. Ah, so nampak tak? Kamu hanya ambil pepton, perkataan yang daripada perut tadi. Ok kan tadi cikgu kata molekul sederhana besar tu You tulis di depan sini lah Tertanam sini Ok pepton tulis dulu Ah, kemudian polipeptida tadi cikgu kata ialah molekul sederhana. You tulis di uh, hasil akhir lah. Maksudnya tertanam tu uh, ada tripsin sangat bertanggungjawab. Dia nak make sure molekul sederhana besar tadi pepton confirm jadi polipeptida. Mesti diuraikan. Okey, jadi uh, molekul yang sederhana dan kalau sempat dia akan jadi molekul yang paling ringkas bagi protein iaitu asid amino. Boleh? Ah, uh, polipeptida asid amino. Boleh? Sampai setakat ini. So, kita masuk dia akan tolak masuk bagi us usus kecil apa berlaku? Ha, uh, ambil polipeptida tulis dulu kemudian tulis asid amino nampak tak Ah, uh, kita ambil Kan tadi Tritsin sudah bertanggungjawab tolong you uh, uraikan dia jadi polipetida kan. Hantar ke usus kecil tinggal polipetida yang molekul sederhana tu. Uh, oh, confirm Eripsin akan terus lagi usaha. Okay, mencenakan molekul sederhana tadi polipetida tu. Jadikan dia asid amino. Iaitu unitnya paling ringkas dan sedia di diserap. So saya highlightkan ini, asid amino ialah hasil akhir pencernaan bagi protein. Yaitu ikan, bukan lagi ikan, sudah so dicernakan ke molekul yang paling kecil yang nama dia asid amino. So, sampai setakat ini okey. Okey, jom kita bagi ke lemak. Lemak pula apa berlaku? lemak apa sumbernya? Contohnya coklat lah. Selepas kamu makan coklat apa berlaku? Apa tindak balas yang berlaku sehingga dia diserap? Okey, so kita guna petua ini. Petua untuk hafal organ mencernakan lemak ialah di UK. Di UK, boleh? Untuk enzim mencernakan lemak ialah lama-lama. Ayat petua eh. Lama-lama lama-lama di UK lama-lama maksudnya ibu ayah tu di UK lama-lama lah okay boleh Okey tujuan ayat petua ni untuk hafal organ dulu jom kita lihat di UK boleh teka tak apa organ yang mencernakan lemak di maksudnya yes diotonom UK usus kecil jadi lemak hanya dua saja hanya dua saja Okay, organ yang mencernakan lemak Kan senang coklat tu uh, Dia masuk mulut dia sekejap je Ataupun di tangan kena setikit haba terus dah cair Jadi lemak ialah nutrien yang paling senang dicernakan Okay, jadi dia uh, hanya dua sahaja organ yang mencernakan dia Iaitu teotenum Maksudnya you dah makan coklat kan Perut tak nak hilaukan dia dia akan terus tolakkan dia Bagi ke teotinam untuk dicernakan Diuraikan jadi molekul kecil So, ini formulanya Jadi, saya disebabkan tak sempat Tak cukup ruang kan Jadi, anak panah Cikgu Wun terpaksa menghadap ke bawah lah Tak apa, kamu hafal dulu Nama enzim Ok, ingat ayat betul tu Iaitu lama-lama Betul? Lama-lama tu L for what? Lipase Tolong ingat Enzim yang mencernakan lemak di duodenum nama dia lipase. Okey, enzim di usus kecil yang mencernakan lemak ialah lipase juga. Okey. So di duodenum jus pankreas tu mengandungi lipase dan di usus kecil jus usus tu mengandungi lipase. Wah, Tuhan ni banyak cipta. Okey, dan rumit dan bersistematik. Okey, puji Tuhan eh, dia tolong kita. Okey, sangat sistematik untuk cernakan makanan. So, ingat di UK maksudnya dia tenam dan usus kecil lama-lama tu ialah nama enzim lipase lipase. So kita lengkapkan tindak balas ini. Lemak okey di dia tenam lemak tersebut okey so ayat dia enzim lipase bertindak ke atas lemak dan menukarkannya kepada asid lemak dan krisero. Wah, cikgu banyak uh, salah typing. Krisero. Sorry, saya tertype krisoro. Yang uh, so tu tukar kepada se. Sorry. Krisero. O tukar ke i. Minta maaf eh, cikgu silap type. So, asid lemak dan krisero. Sama juga di usus kecil, tindak balas yang sama berlaku. Iaitu enzim lipase bertindak ke atas lemak dan menukarkannya kepada asid lemak dan kriserol krisero. Okey, so untuk soalan SPM, saya rasa tak tanya lemak kot Sebab dia punya tindak balas satu sahaja dan you know, senang dihafal Tapi kamu kena hafal hasil akhir yang paling ringkas lah Bagi lemak iaitu asid lemak dan kriserol Asid lemak dan kriserol ialah hasil akhir pencernaan yang paling ringkas bagi lemak. So selepas makan coklat, ah uh, inilah hasil akhir pencernaan iaitu asid lemak dan kriserol. Okey? Boleh. So hafaz sekali lagi karbohidrat ialah GGF, glukosa, galaktosa dan fruktosa, manakala uh, untuk protein ialah asid amino, untuk coklat ataupun uh, lemak iaitu asid lemak dan kriserol. Tiga hasil pencernaan ni perlu hafaz sebab dia ialah uh, watak utama semasa kita nak hafaz sistem penyerapan nutrien pula. Okay, So all the best to you, harap ingatan kamu cukup kuat untuk hafaz ini. So, cara tulis ayat tindak balas sekali lagi, cikgu tekankan di sini, masa exam sudah tidak terima kalau you tulis formula sahaja. Okay, jadi cikgu suggest kamu selepas tulis formula, kamu jadikan dia ayat lah. Ok, maksudnya formula ni tetap kamu hafal dan you conteng di soalan tepi kan ada ruangan kamu conteng dulu supaya kamu daripada tindak balas ni kamu boleh buat ayat penerangan dan tulis ayat penerangan dalam ruang jawapan. Ok, so ini cara tulis ah uh, tindak balas iaitu sebut enzim dulu, kemudian baru sebut sumber, baru sebut ah uh, uh, hasil ataupun uh, ah yeah, ya hasil pencernaan tu boleh? Contohnya saya ambil yang mulut tu boleh? Enzim amylase bertindak ke atas kanji dan menukarkannya kepada tekstrin dan maltosa. Ha, macam tu cara tulis ayat. Sebut enzim dulu lah. Boleh? Okey, so sekarang cikgu bagi satu uh, contoh soalan. Selepas makan kentang goreng, jelaskan tindak balas enzim di teotenum di tiotenem. Okay, so apa kamu, jawapan kamu? Jangan risau kamu kalau nampak soalan macam ni gariskan kata kunci dan kata tugas dulu lah. Dia nak kamu jelaskan, dia nak balas. Maksudnya tulis dalam bentuk ayat. Kemudian dia nak di bahagian tiotenem sahaja. So kamu kena pasti dulu kentang goreng ada nutrien apa? Kentang confirm dia ialah ada karbohidrat betul? kentang banyak kanji tu so dia ada karbohidrat dan goreng dia guna minyak penuh so dia ada lemak dan di tiotenum kamu tengok di tiotenum tiotenum mencernakan karbohidrat tak ada tadi mak di UK kan di tu adalah Ah, so di tiotenum mencernakan karbohidrat adakah lemak dicernakan di tiotenum juga ada tadi hafam betul tu di UK diotenum ada so macam mana nak buat ayat Ah kamu ambil yang inilah. Enzim amylase bertindak ke atas kanji dan menukarkannya kepada maltosa. Kamu ambil tindak balas uh, di diotenum tu untuk karbohidrat tu tulis jadikan ayat tulis kat sini. Dan juga kamu tulis ayat ni. Enzim lipase bertindak ke atas lemak dan menukarkannya kepada asid lemak dan gliserol. Ah nampak tak gliserol eh, eh, tepat di sini krisoro <laughs> eh bukan krisoro So masa exam, kalau dia tak spesifik tulis bahagian organ tu, okay kamu buat keseruhan lah. Tapi biasa dia akan bagi tahu ah bahagian mana yang uh, contohnya di ditanam ke di perut ke uh, di mulut ke. Dia akan uh, bagi tahu kamu. Mungkin dia bagi X macam tu. Apakah tindak balas berlaku di X Dan X tu sebenarnya perut So bila berlaku macam tu Kamu sila jawab lah. okay, Ikut apa kefahaman kamu Dan saya harap you boleh score soalan pencenaan Jangan takut lagi okay, Guna ayat petua yang cikgu ajar Baik belajar, cikgu dah habis buat penerangan ulang kaji bersama kamu. Adakah kamu dapat sesuatu? Syabas. Cikgu wish you good luck dan teruskan buat ulang kaji. Kalau nak kalau perlu ulang tonton lah okay, Selamat membuat ulang gaji All the best to you Kita jumpa lagi di video seterusnya Bye